ya hey, uh, uh, hari ni 23 besok pagi uh, sekarang ni pukul 11:39 malam besok pagi 24 hari bulan Januari bermakna genap 2 bulan betul lah eh? 2 bulan eh pm 10 kita pm x a uh, uh, menjadi perdana menteri diangkat sumpah 24 November Esok 24 Januari bermakna Genap 2 bulan Dia menjadi Perdana Menteri Malaysia Di bawah Kerajaan Perpaduan Dan baru beberapa hari yang lalu Dia telah umumkan bahawa negara madani Di luar sana Khususnya kumpulan-kumpulan Hai botak 77 Botak-botak lah ya Umi Wawa Terima kasih banyak Zahil Ismail juga bersama kita sekarang ini, Qiyadi. Ok, selama 2 bulan, uh, dia telah pun uh, diberikan amanah untuk menjadi Perdana Menteri kita yang ke-10. Kalau tanya uh, komando, Assalamualaikum, uh, Waalaikumsalam. Oh, ada label komando ni eh. Haa, uh, main ni. Eh? <laughs> Ya selama 2 bulan dia telah menjadi menteri, besok genap 2 bulan jadi kita mengucapkan selamat bertugas. Ya selamat berkhidmat kepada PM 10 kita dan lagi tanya pada uh, wala on wala on di luar sana musuh-musuh politik di luar sana sudah pastilah mereka tidak akan mengakui ya ke, ke, kelebihan, kebaikan yang ada pada Perdana Menteri kita yang ke-10. Uh, mereka masih menganggap bahawa Uh, Abah kau adalah Perdana yang terbaik <laughs> Kan uh, Dan selama 3 tahun 3 ya, tahun di bawah pemerintahan Kerajaan Tebu Atap 3 uh, tahun tu memang Kerajaan Tebu Atap lah Sebab 3 tahun itu Kerajaan yang dibina di bawah 2 Perdana Yang tidak pernah diberikan Mandat oleh Kerajaan sebagai pemerintah Di negara kita ya? Uh, jadi Datuk Seri Anwar Ibrahim ini benar-benar seorang Perdana yang telah pun diperakui melalui mandat rakyat. Ha, mandat rakyat. Uh, Fendi Rosses, Assalamualaikum, kata Assalamualaikum, salam Cik Shazli, ya, juga bersama kita, Mbak Adib. Uh, dia telah pun diberi mandat melalui, oleh rakyat melalui pilihan raya, ya, melalui pilihan raya di mana uh, parti yang dia buka idinya, iaitu Perkataan Harapan, adalah gabungan parti yang paling tinggi mendapat kerusi parlimen bagi membentuk kerajaan Ya, sebagaimana kita ketahui ada 82 kursi, kemudian Perikatan nasional 73, campur satu kursi yang kemudian diperolehi di Padang Serai, kita jadi 74. Kedua, berasal, berasal nasional 30 kursi, GPS 32. Jadi memang dari segi matematiknya, ya, kecuali yang tak tahu matematik macam Mahjah Hadi, aa, kena akui bahawa 82 itu lebih tinggi berbanding daripada 74 dan juga 30. Ya berbanding dengan gabungan parti-parti yang lain lah jadi memang sewajarnya Pak Harapan adalah parti yang seharusnya sewajibnya diberikan peluang untuk uh, mengetuai kerajaan ini ya, kerajaan perpaduan ini walaupun istilah perpaduan itu ya, uh, dipertikaikan oleh Haji Hadi <guruh> dipertikaikan juga oleh Abah Kau. Dia kata macam mana nak jadi kerajaan perpaduan sebab dia kata kerajaan perpaduan ini seharusnya semestinya diwakili oleh semua parti. Ha termasuk PN lah maksud dia tu. Ya. Ha, bersatu, PAS eh, gerakan yang berada dalam PN itu seharusnya dibabitkan sekali barulah jadi kerajaan perpaduan. Itu hujah Haji Hadi dengan abah kau lah ya si Tompok ni. Ya. Ha, tapi mereka lupa bahawa mereka telah pun diberikan peluang untuk bersama-sama dalam kerajaan perpaduan. Tetapi malangnya, ya, oleh kerana keeguan, kesombongan dan keyakinan luar biasa puak-puak Perikatan Nasional ini yang merasakan mereka masih lagi mampu untuk menebuk atap kali yang kedua ya, untuk menjadi kerajaan, maka mereka menolak rezeki atau peluang yang diberikan kepada mereka bagi membentuk kerajaan. Ya, kerana mereka yakin bahawa mereka mampu mengulangi ya, episod tebu atap seperti mana yang telah dilakukan oleh Muhyiddin. Rupa rupanya mereka lupa bahawa dalam PRU yang ke-15, ya, Akta Lampak Parti telah pun dikuatkuasakan. Maka dengan Akta itu boleh menyekat pelacur-pelacur politik daripada menjual diri dan meruah masing-masing. Jadi peluang untuk melanggan pelacur-pelacur politik ini tertutup. Ya? Walaupun telah diusahakan oleh Abah Kau melalui pembelian maruah 10 orang ahli parlimen daripada Berasyan Nasional. Ya? Ini diakui sendiri oleh Abah Kau dalam PC dia. Dia mengatakan dia dah dapat 10 orang daripada Berasyan Nasional. Ya? Pembelian. Ya, tanpa uh, berunding dengan parti Berasal Nasional dia curi 10 orang ahli parlimen daripada berasa nasional dan dia menjangkakan GPS akan bersama dengan dia maka dia boleh bentuk kerajaan sebab itu dia menolak kerajaan perpaduan yang telah dicadangkan oleh kebawah Duli tuanku ya? Aa, sebab dia ingat dia boleh buat sekali lagi seperti mana dia telah buat sewaktu dia jadi Perdana Menteri pada aa, peringkat pertama dulu ya? di bawah kerajaan terbuat atap di mana berapa orang telah dibeli ya? bersama dengan dia maka dia bentuk kerajaan dan juga melalui hasil penipuan Kita kena ingat dia jadi Perdana Menteri eh, Muhyiddin jadi Perdana Menteri Tak cukup pun sebenarnya ya? Menjeruti dia ya? Tetapi dia menipu ya? Dia menipu, dia mengatakan Ahli uh, ahli parlimen daripada parti bersatu kesemuanya menyokong dia Sedangkan kita tahu waktu itu 5 ke 6 orang ahli parlimen daripada bersatu Kumpulan-kumpulan yang pro Mahathir, ya, Tun Mahathir waktu itu Tidak menyokong dia Ya, Mahathir Muhammad, Mukhris, Said Saddiq, uh, masa tu Mazli Malik, uh, kemudian Amiruddin. Dia boleh kedah ada seorang lagi, saya tak ingat nama. Ya, dia tidak bersama dengan dia, menyokong dia ketika itu. Ya. Bahkan Tun Dr. Mahathir bersama dengan kumpulan kita, perhatian di sebuah hotel yang lain. Jadi dia tidak cukup sebenarnya, ahli bersatu yang bersama dengan dia, tak solid. Tapi dia bagi tahu tuanku, kepada tuanku bahawa bersatu kesemuanya menyokong uh, dia sebagai Perdana Menteri. AMNO, ahli Perdana AMNO juga bersama nasional menyokong dia sebagai Perdana Menteri. Kemudian uh, daripada uh, PAS juga 18 orang menyokong. Jadi dia mengatakan jumlah keseluruhannya dia dapatlah 115 ke 114. Lebih gitulah ya, maka dia ditabalkan. Jadi kita pun tak kecoh lah sebab Agung pun telah memperkenankan dia jadi Perdana Menteri. Walaupun kita tahu dia tak cukup jumlah. Tetapi kita menghormati kebawah kebahagiaan tuanku yang punya hak untuk yakin bahawa Muhyiddin cukup majoriti, maka kita diam. Ya, kita tak berdemo, tak bising macam dia sekarang bising. Ya, ha, jadi kita terima hakikat itu dan kita bersabar selepas itu selama tiga tahun. Ya, selama tiga tahun dan kita tidak pernah meroyan bahkan kita mengadakan MOU untuk menentukan negara ini diperintah secara stabil sebab itu kita mengadakan MOU dengan Ismail Sabri selepas itu ya, menandakan Pakatan Harapan amat menghormati kebawah Tuanku dan Pakatan Harapan bukanlah satu parti yang gila kepada kuasa Ya, walaupun kita tahu hak kita telah dirampas dan menjadi kewajipan bagi Datuk Seri Orang Ibrahim itu untuk mengembalikan hak tersebut tetapi bila bila gagal mengembalikan hak tersebut ya kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak sanggup menggadaikan prinsipnya hanya semata-mata nak jadi Perdana Menteri maka dia tak kisah walaupun dia tidak diberi kesempatan selepas itu ya dalam usaha-usahanya untuk mengembalikan uh, jadi bila Datuk Seri Anwar Ibrahim itu menjadi Perdana Menteri sekarang ini dia tidak melalui tebu atap Ya, betul-betul melalui proses demokrasi bahkan bukan saja proses demokrasi bahkan lebih daripada itu ya ada tiga peringkat Datuk Seri yang telah lalui untuk mengesahkan dia bahawa dia sememangnya layak menjadi Perdana Menteri pertama melalui proses demokrasi seperti mana yang saya sebut tadi bahawa dia melalui sistem pilihan raya ya, yang telah diadakan di mana PH adalah gabungan yang terbesar boleh mengetuai kerajaan dan berunding dengan mana-mana parti ha, itu telah pun lulus ya, yeah, ha, PH yang di, yang dipengusikan oleh Datuk Seri Ibrahim itu telah pun lulus melalui proses demokrasi. Kemudian proses yang kedua adalah melalui istana di mana beliau mendapat sokongan daripada kebahagiaan tuanku. Bukan sahaja istana, bahkan mendapat sokongan daripada majlis raja-raja. Di mana sebelum nama Datuk Sinu Ibrahim itu diistiharkan di oleh Yen Tuan Agong, majlis raja-raja telah pun bersidang di mana diberikan taklimat oleh kebahagiaan tuanku ya. seharusnya siapa yang jadi perdana menteri dan majlis gergeraja memperkenankan nama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bermakna proses demokrasi telah dilalui. proses di istana juga telah dilalui. Satu lagi proses yang paling tinggi pada saya ya dalam sistem demokrasi Bila kita sebut pasal demokrasi institusi yang paling utama adalah parlimen ya, parlimen itu melambangkan institusi ya, dalam proses demokrasi dalam negara kita. Ya, dan dicabar juga oleh Mohidin Yassin sekiranya Datuk Sunil Ibrahim benar-benar mendapat sokongan hendak dibuktikan di parlimen. Ya, melalui sokongan dia yang dia ada. Maka Datuk Sunil Ibrahim ya, tanpa dicabar berulang kali ya, tak kering lagi mulut Mohidin mencabar dia Datuk Seri Ibrahim terus mengisytiharkan bahawa dia sanggup untuk membawa sendiri usul ya percaya kepada diri dia ya walaupun sepatutnya usul undi tidak percaya itu sepatutnya datang daripada uh, perikatan nasional sebab dia yang tak yakin ya sepatutnya dia yang bawa usul tetapi tak apalah ya atas keterbukaan Datuk Seri no. Anwar Ibrahim ini uh, bawa beliau sendiri kerajaan sendiri membawa usul percaya kepada beliau dan sebagaimana yang telah pun kita saksikan proses di parlimen berlaku di mana apabila usul itu dibacakan oleh speaker maka bila ditanya oleh speaker siapa yang menyokong usul percaya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim maka ramai suara dalam parlimen ya majoriti suara dalam parlimen mengatakan menyokong ya menyokong dan apabila tanya siapa tidak sokong diam ya diam Ha. Jadi speaker membuat keputusan ramai yang menyokong Maka speaker mengatakan bahawa Dato' Sri Anwar Ibrahim mendapat keabsahan Sebagai Perdana Menteri dalam parlimen dengan 2 3 majoriti ya. Selepas itu barulah Taki Udin dengan beberapa juak-juak ni Membuat sidang media di, uh, di luar Dewan Parlimen Dengan menyatakan bahawa uh, Tidak tahu jumlah sebenarnya Berapa yang sokong Uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana tidak ada undi ataupun kiraan undi uh, diberikan ya? Uh, sebenarnya tidak timbul kiraan undi sepatutnya kiraan undi ini timbul sekiranya pihak pembangkang ketika itu ataupun Perikatan Nasional ketika itu mahu kepada undi belah bagi ya? masalahnya mereka tidak meminta undi belah bagi mereka hanya berdiam diri sokong pun tidak, bantah pun tidak jadi kalau ikut adat orang tua-tua dulu, ya, kalau berdiam diri maknanya setuju. <laughs> kan? Kalau kita nak pinang ada orang, dia aa, nak ke tak nak ya? Aa, dengan si Anu bin si Anu. Maka perempuan ni pun, nak gadis ni pun berdiam diri. Maksudnya setuju. Jadi boleh tak kita andaikan bahawa Perikatan Nasional waktu itu bersetuju. Ya? Aa, tapi di luar Dewan mereka mengatakan, ya, mereka mempertikaikanlah jumlah sebenar yang menyokong uh, Datuk Ibrahim ini ya sedangkan mereka sendiri tidak berani untuk mengadakan undi belah bagi sebab apa mereka tak berani ya sebab mereka tahu ya melalui undian melantik speaker yang pertama ya melantik speaker Johari Abdul itu mereka hanya mendapat 74 undi sahaja ngam-ngam ya ahli parlimen perintah nasional 74 itulah yang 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 yang, yang tidak menyokong Johari Abdul Selebihnya menyokong Jori Abdul. Dua per tiga adalah menyokong Jori Abdul sebagai speaker. Begitu juga pelantikan timbalan speaker. Ya, mereka juga meletakkan calon. Di mereka di mana mereka hanya juga mendapat 74 undi sahaja. Ya, tidak juga kurang, tidak juga bertambah. Jadi apabila usul aa, terhadap Perdana Menteri itu aa, dibuat, maka mereka sudah tak berani. Ya, kali pertama mereka telah dimalukan dalam pelantikan uh, ketua setia ya, speaker dewan parlimen kemudian timbalan pun mereka dimalukan juga ya, dan mereka tak sanggup untuk dimalukan kali ketiga apabila uh, usul percaya kepada perdana menteri itu Dia adakan jadi sebab itu mereka langsung tak minta undi bagi tetapi mereka menyalak di luar dewan ya uh, jadi yang ni yang kita nak bagi tahu kepada one on wala on di luar sana bahawa uh, janganlah kamu ya Uh, dimudah diperbodohkan ya, oleh orang-orang seperti ini. Ya, sedangkan peluang telah diberikan kepada mereka untuk mereka memperjuangkan hak ya, sebagai pemangkang mereka mesti melaksanakan hak mereka iaitu membantah Datuk Seri Anwar Ibrahim itu daripada ditabarkan menjadi Perdana Menteri walaupun mereka tahu mereka tidak cukup tetapi sepatutnya mereka tetap juga bawa ya, uh, undi belah bagi ini sebagai tanda mereka berjuang habis-habisan ya, untuk menentang Anwar menjadi Perdana Menteri. Tapi kenapa mereka tak bawa? Bermakna mereka sambil lewa. Perjuangan Partai Nasional ini sambil lewa. Ya, tidak bersungguh-sungguh pun. Ya. Kita lihat contoh sewaktu Pakatan menjadi pemangkang. Selepas kita uh, dikenati maka kita jadi pemangkang. Ya, kita jadi pemangkang tu apa sahaja usul yang penting yang dibawa dalam parlimen kita ketahui bahawa kita bila dia ada kat undi kita akan kalah sebab ketika itu kita ada lebih kurang 80 sahaja ahli parlimen pembangkang waktu itu apabila yang lain telah pun merompat kianat dan sebagainya tinggal 80 dan kita tahu kalau kita minta undi berbagi pun memang kita akan kalah sebab kita ada 80 sahaja tetapi mana ada usul yang penting yang tidak pernah kita minta undi berbagi semua kita minta dan kita tewas ya, dengan hanya 80. Dan kita tahu kita akan tewas. Tetapi kita tetap minta supaya kita tunjukkan kepada rakyat dan kepada penyokong di luar sana bahawa kita memperjuangkan itu dengan sesungguh-sungguhnya. Ya, isu kamu menang atau kalah itu isu lain. Yang penting kamu mesti berusaha memperjuangkan. Itu yang kita lakukan dalam PS dulu waktu kita jadi pemanggang. Ya, kita tak malu kita kalah. Apa nak kita malukan? Ya, kalau kita berada dalam kita benar, dan kita memperjuang kebenaran itu. Tidak apa yang perlu kita malukan. Ya, rakyat faham. Ada orang kata, buat apa kita nak minta belah bagi. Sedangkan kita tahu, kita ada 80 saja Dah tentu kalah. Tetapi, prinsip yang kita pegang adalah. Kita berjuang. Bukan semestinya kita pasti yang kita mesti menang. Ya. Kita berjuang mesti menyatakan kebenaran. Ya, sama ada kebenaran itu. Akhirnya boleh memberi kemenangan kepada kita atau tidak. Itu soal lain. Yang penting kita berusaha atau tidak ya berusaha atau tidak untuk aa, melaksanakan ya kita punya prinsip kepercayaan kita dan keyakinan kita sebab itu apabila ada sahaja usul di dalam parlimen ketika itu kita tetap juga akan minta undi belah bagi diadakan ya dan kita kerap kali tewas sebab kita ada 80 ahli parlimen ketika itu tetapi kita tetap berjuang dan terus berjuang dalam parlimen. Ini tidak dilakukan oleh Perikatan Nasional. Mereka hanya hanya berani bercakap di luar dalam ceramah-ceramah, ya, mereka mempertikaikan dari segi keabsahannya Dato' Seri Nobrahim itu, mereka mempertikaikan dari segi istilah kerajaan paduan dan sebagainya. Tetapi ya bila tiba masanya di tempat yang sesuai untuk mereka menyuarakan ya, pandangan mereka, mereka tidak gunakan tempat yang sesuai itu. Ya. Mereka lebih suka bercakap di luar kerana di luar sana ramai para para wala'on dan juga macam-macam yang bodoh-bodoh yang akan mempercayai apa yang mereka perkatakan. Dalam Dewan tidak ada wala'on. Ya. Dalam Dewan tidak ada macam-macam yang sebanyak kebanyakan semua orang ada otak. Ya, aa, mungkin di kelangan mereka sajalah. Ya, dua tiga orang ahli parlimen lebay-lebay ni yang mungkin tak ada otak. Yang lainnya majoritinya ada otak. Jadi mereka tidak boleh berbohong dalam parlimen. Mereka tidak boleh temerang dalam parlimen. Mereka kena berdepan dengan ahli parlimen. Lebih-lebih lagi mereka kena berdepan dengan Perdana Menteri itu sendiri. Datuk Seri Anwar Ibrahim yang selalu mereka perkatakan di luar sana. Kalau di luar kita tengok Muhyiddin Yassin si tompok ni, huh, bukan main lagi ya. Memperkatakan tentang Anwar, pribadi santuh pribadi dan sebagainya. Apalah Datuk Seri Anwar Ibrahim ni. Kenapalah bodohnya Datuk Seri Anwar Ibrahim ni. <guluh> PM tepi, PM tepi, huh, oh PM tepi. <guluh> kalau kita dengar di luar lah kan. Punyalah hebat Muhyiddin Yassin ni. Begitu juga dengan Haji Hadi. Kalau kita dengar ucapan, ya, lebih marang ni. Dalam ucapan di luar. Baca ayat Quran, peti ayat Quran, peti hadis. Ini patan harapan. Ada kumpulan LGBT. Patan Harapan ini ada agenda komunis. Kalau Patan Harapan ini memerintah akan dibenarkan perkahwinan lelaki dan lelaki, wanita dan wanita, liberal dan sebagainya. Kalau kita dengar ucapan dia dekat luar lah. Kan? Dengan dia selang seli kan? dengan Al-Quran yang dia jual, yang dia tunggang. Tapi bila dalam parlimen kedua-dua ekor ni, si Tompok dengan si Lebay Hadi ni, tak berbunyi sepatah pun. Dua hari baru-baru ini ya parlimen dibuka kedua-dua mereka ini bagai beruk jinak ya tekebir kebir tekebir kebir dekat kerusi dia yang bercakap siapa dia Taki Yudin ya yang bercakap siapa dia ketua Pemangkang ya si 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 mazah dormat <laughs> si Mezah dormat yang bercakap ya itulah yang paling cerdik yang ada dalam pentas nasional pun Ha? sebab sepatutnya kota pembangkang ni mestilah pengurusi kan ha? daripada kita dulu sejarah-sejarah ya, yang dulu ketua mangkang ni adalah pengusi ataupun ketua bagi gabungan pembangkang. Ya, Lingkip Kip Siang pernah jadi ketua pembangkang, ya. Almarhum Ustaz Fardeen Nor juga pernah menjadi ketua pembangkang, ya. Uh, Dato uh, apa ni Datin Sri Wahizah juga pernah jadi ketua pembangkang. Ya. Dan Anwar Ibrahim paling lama juga ya menjadi ketua pembangkang. Ya ketua-ketua bagi parti dan penggabungan itu sepatutnya diletakkan sebagai ketua pembangkang tapi kali ini memecah rekod eh? pengerusi Perintah Nasional yang juga Presiden Bersatu tak mau jadi ketua pembangkang eh, bukan level dia lah mungkin dia fikir level dak, level, level aku ni pernah je bukan ketua pembangkang kan <laughs> jadi dia rasa dia level tinggi maka dia tak mau jadi ketua pembangkang eh? bila dia tak mau sepatutnya timbalan Ya, timbalan bagi pengurusi Pertahanan Nasional itu mengambil alih sebagai tugas Ketua Pemanggang. Siapa ada timbalan? Haji Hadi. Ya. dia juga Presiden PAS. Ya, takkanlah Presiden PAS pun tak berani. Ya, Parti Islam mestilah berani berjihad. Mati syahid pun sanggup. Kan? Tapi macam mana nak mati syahid? Macam mana nak bagi berperang? Jadi Ketua Pemanggang pun tak nak. Jadi Ketua Pemanggang pun tak mau. Jadi Haji Hadi pun tolak. Sebab apa dia tolak? Sebab apa Muhyiddin tolak? Sebab apa Haji Hadi tolak? Ya, tafsiran kita yang menyatakan bahawa mereka tolak kerana mereka tahu nak jadi ketua pembangkang ni tidak boleh ya, nak jadi ketua pembangkang ni tidak boleh ponteng parlimen. <laughs> kan? Kalau jadi ketua pembangkang tak boleh ponteng parlimen, mesti ada setiap sesi parlimen mesti datang, mesti datang. Ya, tidak boleh ponteng. Sedangkan kedua-dua orang ini, ya, kedua-dua ekor ni, uh, si Tompok dengan Lebih Hadi, termasuk dalam jumlah orang yang kerap ponteng parlimen. Jadi dia tahu sendirilah. Ya. Kalau jadi kota pembangkang, macam mana Ana mau ponteng? jadi <laughs> uh, kata parlimen ini bukan sekolah. Ya. Uh, tak boleh ponteng. Uh, jadi bila dia anggap sebagai sekolah, masalahlah sikit. Kan? Sebab nak jadi ketua darjah pun cikgu pilih orang yang tidak kaki ponteng. Ya, apatah lagi nak jadi ketua pemangkang. Jadi sebab itulah Muhyiddin tolak, Hajadi pun tolak. Jadi siapa yang ada lagi? Ya, timbalan presiden bersatu si Peja tak boleh. Sebab si Peja pun kalah dalam pilihan raya. Sebagai ahli parlimen, ya Azmin, ya si semurid tu pun tak boleh. Sebab semurid juga kalah digombak. Jadi mau tak mau terpaksa lah cari di kalangan Perintah nasional ini orang yang paling cerdik di kalangan orang-orang yang bodoh ya. Jadi bila nak cari cerdik di kalangan orang yang bodoh ni terjumpalah si Mezah Dolmat ni. Ha jadi pilihlah si Mezah jadi ketua pemengkang. ya. Tapi kita tengok apa kualiti dia yang ada. Ya. Dalam sejarah parlimen, inilah satu-satunya ketua pembangkang yang tidak ada langsung kualiti dalam ucapan dia. Kita tengok dua hari, ya, kita buka uh, parlimen, dua hari apa ucapan Rasulullah Ya, Sepanjang ucapan itu, banyak lebih kepada membicarakan soal peribadi, kisah Atuk Sri Anwar Ibrahim. Yang dia petik daripada majalah yang tak mana-mana kutipnya majalah yang tak pernah kita dengar sebelum ini. Ya, majalah disebut, majalah inilah mengatakan tentang Datuk Sri Anwar Ibrahim. Sedangkan majalah itu tak pernah kita dengar pun. Ya? Bukan majalah yang popular seperti uh, New York Times ke, ya? CNN ke, Al Jazeera ke. Kan? Apa ni, macam-macam lah ya. Majalah-majalah yang yang terbangsa ni. Rupa-rupanya dikutip majalah mana tak tahu. Dia kata, uh, inilah pandangan dunia luar kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Ya. Ah, itu hujah dia. Apa kena mengenanya ya, dengan majalah luar yang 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 mempertikaikan kes ya, Dato' Sri Nur Ibrahim sejak tahun 97-98 itu. Ya, apa kena mengenanya dengan uh, pemilihan nasib rakyat sekarang ini. Ya, di parlimen sepatutnya kita membicarakan tentang ekonomi negara, tentang pengangguran. Ya, Uh, tentang dasar polisi negara dan juga tentang kos hari hidup rakyat. Ini tempat yang paling sesuai untuk kita bicarakan. Bukan kita nak bicarakan soal peribadi orang, ya. Ah uh, itu pun dijawab oleh Dato Sina Abraham sewaktu beliau ya uh, diberikan peluang ya untuk uh, menggolong uh, perbahasan pada uh, persidangan dewan yang lalu. Jadi uh, selama dua bulan kita melihat pencapaian Datuk Seri Ibrahim itu amat membanggakan. Dua bulan dia jadi Perdana Menteri, sudah dapat menandingi tiga tahun. Ya, tiga tahun. Dia bawah dua Perdana Menteri. Ini baru dua bulan, saudara. Ya, dua bulan. Dia dah menyelesaikan satu satu isu yang berpuluh tahun Perdana Menteri mana-mana tak boleh selesaikan dalam negara kita. Apa dia isu dia? MA63 yang melibatkan Sabah dan juga Sarawak. MA63 ni bayangkan, ya. Bila mana tahun 63 lah tu. MA 63 ni daripada zaman kita lepas merdeka, perjanjian dibuat selepas itu. Kemudian beberapa orang pada menteri, Tuan Abdul Rahman, ya, Tuan Razak, Tuan Hussein, Tuan Mahathir, ya, Pak Lah, ya, kemudian Najib, ya, kemudian Mahathir sekali lagi, kemudian Si Tompok, ya? kemudian Pak, Pak Ma'in. Ya. Beberapa orang pada menteri. Seko pun, ya, tak mampu nak selesaikan masalah MA63. Ya, tak mampu mereka nak selesaikan masalah MA63 ini. Ya, sehinggalah ke zaman Datuk Seri Ibrahim, tak sampai 2 bulan dia jadi Perdana Menteri, MA63 ini hampir 90% telah pun diselesaikan. Yang tak selesai hanya yang melibatkan perundangan dan juga perlembagaan. Ya, yang melibatkan kena bincang dengan majlis raja-raja dan juga yang dipertuan selainnya semua telah diselesaikan dan telah mendapat persetujuan ya daripada uh, Premier Sarawak dan juga Ketua Menteri di Sabah ya mereka cukup berbangga dan cukup terima kasih kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah menun men menunjukkan keikhlasan dia, kesungguhan dia menyelesaikan MA63 no. yang selama ini hanya menjadi modal politik ya sengaja tidak mahu selesaikan MA63 ini untuk dijadikan modal politik setiap kali paling raya. Jadi Walon kata apakah uh, Walon banyak mengatakan bahawa Anwar ni menyelesaikan A6, MA63 di Sabah dan Sarawak hanya untuk umpan pengundi-pengundi uh, ya? Uh, di, di Sabah dan juga di Sarawak. Ya? Sedangkan sedangkan ini bukan waktu paling raya. Ya? Paling raya baru saja berbulan berlaku. Anwar baru tak sampai 2 bulan jadi perdana menteri. Apa lagi nak nak umpan pengundinya? Ya, payah lambat lagi. Ya. Ini bukan soalah, bukannya masalah nak umpan pengundi. Ini masalah yang seperti mana kata Dr. Seri Sri Ibrahim kata, bahawa janji yang kita buat puluhan tahun dahulu tidak pernah dapat ditunaikan, maka dia sebagai perdana menteri, dia merasakan kewajipan bagi dia ya untuk menunaikan janji itu. Ya, sedangkan perjanjian itu bukan dibuat oleh Anwar Ibrahim, dibuat oleh pemimpin-pemimpin terdahulu. Tetapi bila dia menjadi Perdana Menteri, menjadi tugas dan tanggungjawab dia untuk menunaikan janji demi kebaikan Sabah dan juga Sarawak. Jadi MA63 saja sudah cukup KPI bagi Datuk Seri Anwar Ibrahim jauh meninggalkan 3 tahun Perdana Menteri Tebu Atap sebelum ini. Di zaman Muhyiddin dan juga di zaman Najib belum lagi kira benda yang lain ya dasar-dasar polisi dia yang lain ya polisi melawan rasuah dia dengan kesungguhan dia melawan rasuah ya dengan polisi ha, uh, pentadbiran dia mengurangkan ya uh, jumlah anggota jemaah kabinet kalau zaman Muhyiddin yang sebab itu 70 ya menteri dan juga timbalan tetapi Datuk Sunah Brand bukan 20 lebih saja ya jawatan menteri kabinet tidak ada pelantikan penasihat-penasihat berterak menteri, tidak ada duta-duta khas berterak menteri yang diamalkan oleh dua perdana menteri sebelum ini. Ya, ha Hadi pun dapat jadi duta khas berterak menteri, duta khas uh, Pantai Timur. <laughs> Saya nak panggil duta khas Timur Tengah tak boleh sebab dia tidak pernah pun pergi di Timur Tengah. Ya, dia tak pernah keluar pun menyelesaikan masalah di Timur Tengah. Dia tidak pernah menyatakan dasar, ya tentang kerja dia, tugas dia ya, sebagai Duta Khas Timur Tengah. Tidak ada kenyataan resmi tentang apa yang berlaku di Timur Tengah yang dikeluarkan oleh Haji Hadi. Ya? Jadi sebab itu saya katakan dia hanya Duta Khas Pantai Timur lah. Ya? Ha, untuk Kelantan, Terengganu Dan juga di Pahang. untuk Pantai Timur, okeylah letak dia menterai menteri. Kan? Itu je level yang dia ada. Kan? Tapi di era Dato' Sinawan Ibrahim, tidak ada. Ya? Tidak ada lantikan-lantikan seperti itu. Boleh saja Tuan Sunan Ibrahim kalau dia nak nak memberikan jawatan kepada orang-orang penyokong-penyokong dia boleh saja. Ya. Dikekalkan 70 menteri, orang tak boleh petikai. Ya? Kalau orang dikekalkan 70 menteri dan juga timbalan. Eh, PN nak petikai tak boleh pasal dia pernah buat. Ya. Ha? Dan Tuan boleh saja buat. Orang tak boleh nak petikai. Dia lantik penasihat-penasihat politik nak bagi kepada kawan-kawan dia dalam uh, parti. Boleh saja sebab Muhyiddin dan juga Ismail Sabri pernah buat. Dia boleh juga lantik duta-duta khas ya, bertaraf menteri. Orang tak boleh petikai sebab Muhyiddin pernah buat. Tetapi bagi Datuk Seri Abdul Ibrahim, walaupun Perdana Menteri dulu pernah buat, tetapi benda itu tidak baik bagi kerajaan dan merugikan rakyat dan banyak melibatkan perbelanjaan wang negara, yang ini wang rakyat, maka dia tidak akan lakukan. Ya? Macam mana dia nak tambah menteri kalau dia sebagai Perdana Menteri pun, dia tak nak ambil, tak nak ambil gaji. Ya, gaji dia. Ha, ya. bagi walaon dia kata, ini semua semua ni populis. Ya? Dato' Senor tak ambil gaji, ini semua nak dapatkan, nak dapatkan nama saja. Terpulanglah. Ya? Kalau dia nak labelkan, uh, Datuk Sena Abraham ni nak populis, nak dapatkan nama, tak ambil gaji, bagi saya itu tindakan bodoh lah. Mana ada orang nak populis sampai sanggup tak ambil duit. Kan? <laughs> kita nak populis, kita mesti populis sambil itu kita kaut duit. Baru untung bagi kita. Ya? Kalau kita nak populis sampai kita tak ada duit, jadi populis buat apa? Artis-artis ya? nak popular, dia cari duit. Ya? Dengan popular dia, dia cari duit menggunakan populariti dia untuk mendapatkan duit artis orang politik kalau dia nak popular tapi tak nak ambil duit ini satu tindakan yang bodoh ya satu tindakan yang bodoh tapi sebab itulah saya katakan bahawa tindakan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu dengan tidak mengambil gajinya ya walaupun tak banyak mana ya tetapi sebagai satu isyarat daripada beliau bahawa kalaulah hak dia pun hak dia ya, gaji dia itu dah hak dia kalau dia ambil pun tak jadi haram lah. Ya? Itu hak dia. Dia bekerja, dia berhak dapat gaji. Kalau hak dia pun dia tak ambil, mana mungkin dia nak makan hak orang lain. Ha, ini dari segi logik akal kita. Ya? Kalau hak kita sendiri pun kita tak mau ambil. Mana mungkin, mana logik kita nak ambil rasuah. Ambil hak orang lain. Maka tidak logik. Kan? Di situ saja boleh menafikan bahawa Datuk Ibrahim ini orang yang akan mengamalkan rasuah. Ya. Begitu juga dia mengarahkan supaya menteri-menteri dipotong gaji 20%. Ada yang kata, ah gaji menteri banyak, potong 20% banyak mana sangat pun. Ya betul. Ya. Daripada kamu dulu, ya bukan saja tak potong gaji. Malahan kerja tak buat, gaji makan. Ha? Haji Hadi jadi duta khas, makan gaji buta. Berapa ramai menteri-menteri dulu yang makan gaji? 70 menteri, apa yang dia buat? Apakah negara pertama baik di bawah 70 menteri? Tak ada suruh. Bawah Muhyiddin pun, Ya sepanjang dia jadi Perdana Menteri, berapa ramai rakyat Malaysia mati sebab dia gagal kawan, kawal COVID. Kegagalan dia mengawal COVID, kita masih ingat setiap hari 200 ke 300 orang rakyat Malaysia mati kerana COVID. Setiap hari. Ya, kerana kegagalan dia menangani COVID ini. Ibarat seperti seolah-olah setiap hari kapal terbang kita terhempas. Ya, satu pesawat mungkin 200-300 penumpang. Setiap hari pesawat jatuh. Terempas. Terkorban 200-300. Macam itulah keadaan. Suatu COVID. Di zaman Muhyiddin. Ini rekod. Tak ada fakta dia. Itu yang mati COVID. Yang mati bunuh diri. Meningkat. Secara mendadak. Suatu di zaman Muhyiddin. Mati bunuh diri. Ya. Kalau dulu kita dengar awak bunuh diri ni kenapa? Kerana, kerana kecewa. Ya, frah bercinta bunuh diri ya tak boleh apa-apa uh, perkara yang dia merajuk dengan orang tua dia kan uh, kerana merajuk dengan orang tua dia bunuh diri ya uh, ini yang pernah dulu berlaku tapi di zaman covid mereka bunuh diri kerana apa tekanan hidup ya tak boleh nak bayar hutang menaga dah tak boleh nak menaga ya kedai tutup kemudian hutang-hutang kena bayar sewa kedai kena bayar dan mereka tidak ada pilihan bagi mereka yang tidak kurang iman mereka Ya bagi orang yang bukan Islam okeylah. ha? Ya, mereka tak ada masalah bagi mereka nak bunuh diri. Bagi orang Islam pun berlaku bunuh diri. Ya. Mungkin kerana kurang iman di dada ya? atau sebab-sebab lain pemikiran dah berkecamuk, mereka mengambil keputusan untuk bunuh diri. Ini berlaku dan ketara di zaman Muhyiddin Yassin. Apa yang boleh dibanggakan zaman Abah Kau ni? Takkanlah kerana bagi sekali dua kali duit kali BSP, maka dia pendapatan menteri yang terbaik. Ya. Kalau nak jadi perdana menteri yang terbaik dengan hanya mengeluarkan duit tabungan KWSP semua orang layak jadi perdana menteri. Ya. So saya jadi perdana menteri pun saya boleh jadi perdana menteri. Ya yang terbaik dengan cara keluarkan duit KWSP. Ke ya orang nak duit kita bagi keluarkan duit tabung dia. Lepas tu kita mengaku kita lah pejuang membela nasib rakyat apabila kita mengeluarkan duit tabungan mereka. Ya ini berbeza dengan Datuk Sedar Ibrahim. Ya, menangani masalah ini dia berhak, cukup berhati-hati. Ya. Apabila ada tuntutan kepada beliau untuk mengeluarkan duit tabung, tabung SP walaupun beliau tidak memberi keputusan yang muktamad, tetapi dengan nada yang beliau beliau luahkan ya, menandakan beliau seorang yang amat bertanggungjawab kepada rakyat. Apa kata dia? Ya, dia tahu ada seakan ada ya, sekumpulan yang minta kerajaan sekarang ini memberi peluang untuk keluarkan wang simpanan mereka ke RSP. Apa jawab Datuk Sunnah Rahim? Saya dah saya mak, saya dah pati. Ya, wang yang ada pada mereka, baki yang ada pada mereka terlalu sedikit. Ya, saya bimbang masa depan mereka. Jadi saya sedang berusaha cek jalan bagaimana caranya selain daripada mengeluarkan wang itu, bagaimana kerajaan cuba bantu mereka ini. Ya. Belum ada keputusan sama ada bagi atau tidak. Tetapi dengan nada yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri kita sekarang ini menunjukkan beliau ya cukup prihatin dengan duit yang kita simpan. Ya, bukan duit kerajaan pun, duit kita sendiri yang kita simpan melalui kerajaan, melalui SP. Ya. Boleh saja beliau nak populis umumkan terus. Okey keluarkan duit lagi. Tapi bila fikir, bila dah tengok dia kata baki ada sikit sangat lagi. Wajar, wajarkah beliau nak nak bagi keluar lagi? Dan bagi saya, kita semua akan rasa, mungkin akan rasa berterima kasih. Bila kita tiba saatnya nanti, bila kita dah tua, ya, dah berusia, dah tak boleh nak kerja, ya, berada di zaman dah tua lah, tak boleh nak bekerja, dah anak-anak semua dah besar, dah mendirikan rumah masing-masing ada keluarga yang mungkin tidak boleh lagi membantu kita. Dan waktu itu kita nak, yang kita ada hanyalah duit simpanan KLBSP kita. Ya, ketika itu bila kita keluarkan duit simpanan itu untuk meneruskan kehidupan kita di waktu tua waktu itulah kita akan berasa berterima kasih kepada Datuk Senang Ibrahim kerana dialah ya yang boleh yang menyekat pengeluaran itu sehingga kita dapat gunakan duit waktu kita tua sekarang ni mungkin kita tak nampak lagi sekarang ni kita rasa oh zalim Datuk Senang Ibrahim aku nak keluarkan duit aku sendiri pun kau tak bagi apa masalahnya kan sekarang ini kita rasa macam itu tapi satu hari nanti bila kita dah tua Ada Duit yang kita akan korek keluar ya, Dalam simpanan kita Waktu itu kita amat berterima kasih kerana Duit itu masih selamat Dan boleh kita gunakan ya. Sekarang ni mungkin kita rasakan Kita terlalu ya, Perlukan duit itu Dan kita rasa Oh Perdana Menteri mesti ya, Benarkan kita gunakan Duit kita ya, Tapi bagi Datuk Hussein Ibrahim boleh sahaja ya boleh saja dia bagi duit itu ya sebab itu tidak melibatkan uh, duit kerajaan pun kan dan dia dapat nama dia akan disanjung ha oleh sebahagian daripada orang yang nak sangat duit ni keluar ya tapi bukan sanjungan yang beliau perlukan ya beliau mahu menjadi seorang pemimpin yang bukan sahaja memulihkan ekonomi negara beliau juga harus menjaga ya setiap simpanan duit pekerja-pekerja yang menyimpan di dalam Calview uh, SP. Kalau dulu mungkinlah ya dalam uh, PKP, lockdown dan sebagainya, keperluan ketika itu amat mendesak. Ya, ketika itu. Ya. Ha, Rupa-rupanya ketika keperluan rakyat amat mendesak, waktu darurat, ya, rakyat diminta keluar dari Calview SP, tetapi ratusan bilion dikeluarkan oleh Perdana Menteri tanpa dibahaskan dalam parlimen, tanpa diketahui ke mana duit itu pergi. Ya, arup-rupunya waktu PKP darurat tu duit ada semuanya saudara. Eh rupanya dia ambil ratusan bilion dan akhirnya disahkan 92 bilion digunakan dan Dato Sri Anwar Ibrahim mengesahkan dalam 92 bilion itu masih ada keterisan. Masih ada komisen 3% dan 5%. Pok-pok ini gunakan waktu darurat untuk memperkayakan geng-geng mereka. Puak-puak politik ini senang lenang waktu itu mendapat komisen 3%, 5%. Eh itu yang SPRM dah dedahkan. Yang kita tak tahu, kita tak tahu lagi. Eh yang rasuah yang dikira sebagai serakah, itu tak kira lagi. Kan? Ah, ha, rupanya waktu itu mereka belasah duit kerajaan, tapi rakyat minta duit keluar duit tabung sendiri. Ya? Di sini ramai yang tertipu. Ya, dan puji abah kau, melangit mereka puji. Oh, rakyat susah, okey keluar duit tabung kamu. Habis, minta lagi. Ah, keluar lagi duit tabung kamu. Duit kerajaan, kami yang sapu. Kami yang sakau. Ya? Sebab itu, lagu Hoi Hoi Ya Hoi itu, saya katakan amat relevan. Ya? jangan ah, mereka ingat Hoi Hoi Ya Hoi ini untuk UMNO Berdasar Nasional saja. Ini yang disebut oleh Datuk Sunnah Mahim dalam parlimen itu. Ya? Lagu Hoi Ya Hoi ini juga terpakai oleh puak-puak sana. Ya? tinggal lagi mereka belum didakwa. nah, ya? ha, sekarang ni dah ada lah orang-orang ketua-ketua jabatan yang dah boleh cukup. Sikit hari lagi akan tiba lah masanya. Dan rakyat akan tahu sebenarnya siapa yang bermewah-mewah waktu PKP, waktu darurat. Dan rakyat diminta keluar duit tabung mereka sendiri. Ya? Ha, jadi selama dua bulan. Ya, hari ni dah pukul 12 lebih 24 hari bulan genap dua bulan Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri ya sudah jauh meninggalkan ya aa, prestasi dua Perdana Menteri di zaman kerajaan Tebu Atap di bawah Muhyiddin dan juga di Ismail Sabri dan kalau diberikan insya-Allah ya, diberikan peluang untuk beliau sepenggal saja menjadi Perdana Menteri negara ini nescaya dia boleh menandingi 20 tahun zaman Mahathir ya 22 tahun zaman Mahathir dan 22 bulan juga Zaman Mahdi jadi Perdana Menteri insya-Allah. Eh, kejayaannya adalah kunci kejayaan itu adalah mentadbir negara ini dengan penuh integriti tanpa ada rasuah. Kerana rasuah inilah yang banyak menghabiskan duit. Ya seperti mana Datuk Seri Anwar Ibrahim sebut dengan keterisan itu beliau boleh menjimatkan beliau percaya boleh menjimatkan 10 bilion. Ya tambatan banjir saja hampir 2 bilion. Ya dia berjaya jimatkan ya, projek tetap berjalan, tak dibatalkan. Projek terus berjalan, tempatan banjir. Tetapi bila dikaji semula, ada komisen, ada kontrak tender terbuka dan sebagainya, akhirnya 2 bilion, ya, hampir 2 bilion dapat dijimatkan. Bukan sedikit, bukan 2 juta, 2 bilion saudara. Ya, bagi bonus kita kerajaan pun lebih kurang 2 bilion, 3 bilion. Eh, ini 2 bilion dapat dijimatkan, bukan sedikit. Itu baru satu projek tempatan banjir. Belum lagi projek-projek yang lain ya, yang dalam syaratan dan sebagainya. Inilah untungnya bila kerajaan itu ya, eh, tidak rasuah. Kerajaan tidak ada ketirisan ya? Ha, jadi bagi rakyat yang sengkat pemikiran, mereka hanya memuji seorang Perdana Menteri baik apabila Menteri itu memberikan cash. Ha, ini yang Najib selalu sebut. Cash is king. Ya, rakyat nak duit, bagi duit. Sampai bila kita nak bagi duit? Apatah lagi duit yang kita beri itu adalah duit daripada simpanan kita sendiri. Sampai bila? Ya? Ya? Sampai bila? Dah dua kali dah kita korek duit tabung kita. Yang ada sikit sangat lah. Itu pun hak nak tinggal waktu kita di ujung-ujung usia. Itu pun kita minta dikeluarkan. Ya? Nah, jadi sebagai seorang pemimpin yang sayang kepada rakyat. Ya? Bukan bermakna kita ikut semua kehendak rakyat. Ya? Sehingga kan merugikan diri mereka pun kita kita akan ikut kehendak mereka. Jadi saya mengharapkan sekiranya Datuk Seri Ibrahim gagal. Ya. Uh, Dato' Sunil Ibrahim tidak mampu untuk uh, memberikan wang kepada SP kepada mereka ya, atas sebab-sebab uh, tak mahu uh, pencarung-pencarung kepada ini akan merasa susah di waktu tua. Ya. Kita harapkan ada jalan lain ya, sebagai kerajaan untuk membantu mereka-mereka yang benar-benar memerlukan wang tersebut. Dan kita kena terima hakikat bahawa kebanyakan yang ada keluar kuih SP ni kadang-kadang bukannya orang yang susah juga. Ini kita akan akui juga. Ada juga mereka yang keluarkan duit. Bila dibenarkan keluarkan duit, mereka keluarkan. Tetapi bukannya perlu sangat. Ya? Ha, itu yang keluar duit. Beli, beli motor, beli handset. Ini berlaku juga. Dan, dan yang susah, betul-betul susah pun ada. Kita juga akui bahawa memang ada. Ya? Yang bayar hutang, yang banyak terhutang dan sebagainya. Jadi kita minta supaya sebagai Perdana Menteri ya, memperhaurusi perkara ini supaya janganlah ya, uh, nak dapat populariti ya, sehingga rakyat yang mencarum ini akhirnya mereka rugi di penghujung usia mereka nanti. Ya. Nah. Dan uh, sini ada rakan-rakan kita yang lain banyak komen ni ya, tentang rasuah itu sedekah dan sebagainya. Saya tak nak kata apalah ya. Uh, bila ulama' menyatakan rasuah itu sedekah, kita nak kata apa macam mana kan Nah, bergantunglah pada niat masing-masing kata Hamzah kan itu bukan rasuah tapi kena tengok niat masing-masing ya ha, susah tu oh, eh SPRM nak tangkap pun susah pasal SPRM dia tak boleh selam niat kita ya niat ini benda dalam hati ya jadi SPRM nak cekup dia tak boleh pasal niat ya ha, niat tu SPRM kena tahu niat orang apa ha sebelum nak tangkap nak tangkap dia Ha, jadi ini masalah dia so, ya. Ha, kalau bab itu ha, mereka hanya pakai niat saja. Ha, pakai niat saja ya. Nak bersedekah yang paling afdal ya bagi papa lebayun ini ha, bersedekahlah waktu perayaan raya. Itu lebih afdal ya. Ha, jangan sedekah waktu lain. Ha, serkah sedekah waktu perayaan raya. Itu lebih afdal lagi. Ha, okay Okey, rasanya cukup sampai di sini. Terima kasih.